Keluar mencari minyak, keluar mencari minyak. Di mana minyak berada? Woi, kejut lah ingat. Ingat buaya tadi. Buat apa kat sini? Ajah, minyak 4 kilo sikit. Ajah, 4 kilo. Panjang ekor. Gili. Tak takut. Tak takut, bah. Untuk daging. Okey. Okey, nak suruh. Okey, suruh Philip. Suruh driver dah dapat dekat kedai Nippon Bank. Loh ni ada Kelak Goh Tiara nama dia kat Melaka ni. Kelak Goh Tiara Jacqueline ke? Kemar main goh tu. Siang-siang pagi-pagi pukul 10:30 ke 11 pagi main goh. Mah. Mah kita 19 kilo lagi. Beli apa nama? Screwdriver tadi. Nak pasal Aceh. Oh, gerak weh. Lagi 13 kilometer kita sampai ke Jasin. Ada pula medan selera balik ni boleh singgah lah. Tengok lah ke minyak masak dia. Bosonya Prodo Jasing. Kasih viral minyak Melaka. Hero kebersihan Rauk berada di Melaka. Sekarang ini sedang menjaga kebersihan. Ya, menjaga Melaka daripada pencemaran minyak masak yang berluas-luasa dalam longkang. Lebih kurang 5 minit lagi sampai jalan gini. Meronda Melaka je ada minyak masak pula. Kena selamatkan. Selamatkan Melaka juga. Selamatkan Melaka daripada pencemaran minyak masak. Mari mencari minyak masak mah di Melaka rasmi Dacen baru. Dacen tak berasmi lagi ni. Oh, sampai dah. Belah kiri belah kanan, belah kiri mengikut GPS. Rumah yang ni ke bang? Rumah yang mana satu ni bang? Dia arah dah sini. Dekat sini dia arah dah bang. Alamak. Lengkap. Pasang Dacen sekejap. Ada dah beli skor reban. Kat Melaka boleh pasang Dacen ni. Dacen siap pasang. Dekat wayar. Dacen siap pasang. Delok. Oh, dia delok sini lah. Aduh. Tak kerti sekejap kita buat. Tak apa lo. Ya, ada lock pula. Okey, settle. Dapat. Pompong pusing kat sekolah kan. Mak, sekolah tak bukit. Ya. Mana nama sekolah ni? Sekolah Kebangsaan Terentang. Oh, Terentang. Bukit guys. Oh, buat. Jalan. Alright. Oh, eh. Steady Melaka, steady. Banyak kedai. Rumah dia tadi kat bawah ni. Jom, gerak. Cari lagi minyak masak. Dia dah nak jadi ejen kita kat Melaka. Melaka orang tak kutip lagi dia kata. Oh, first time dia jual. Baik. Kita ada ejen di Melaka sekarang. Entahlah. Rabat. Tapi abang bagi senarai harga macam ni mah agak. Tunjuk. Ya, kita dekat terkam air molek, air keruh kesang tu. Cari minyak masak. Terpakai.
Pancing sikit. Kita berada di Melaka. Lagi 12 km nak sampai ke jalan dia padu. Sungai air panas. Harry dalam TV. Harry dalam TV. Ada sewa gazebo. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, think you're something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get back? Ni ada jambe satu nak beli. Wow, kilun. Banyak. Gila juga tak kuat. Dia tak kuat sikit.